soalan saya, ditakdirkanlah kita punya ahli parlimen yang menang, orang Melayu 100 orang, orang Cina India 122 orang. Termasuk orang Melayu ni termasuk PAS, Parti Keadilan, UMNO, lagi satu parti bebas lah misalnya. Ditakdirkan kita kalah, ahli parlimen kita kalah 100 tambah 122 orang kan, jadi 222 orang. Boleh tak kita, boleh tak kita menangani masalah orang Melayu kita ni? Boleh kita harapkan? Ataupun boleh tak Cina mengarahkan kita telunjuk, you jangan jadi PM lagi sebab you kalah dalam ahli parlimen? Okey, faham. Yang kedua, ada tak ahli parlimen kita sekarang berfikiran macam yang amat mulia Tun, masa dia wujudkan fakulti perubatan tu, tak ada orang Melayu yang layak jadi doktor? Ada tak kita punya ahli parlimen sekarang, tak kisahlah parti pembangkang ke, ahli parlimen Melayu kita berfikiran macam itu? Sampaikan kita diiktirafkan oleh dunia. Okey, okey. Pembedahan yang terpatah sekali dalam dunia, okay, selepas qualify 6 tahun. Saudara. Tahniah Tun. Maaf. Terima kasih. Suruh jawab Tun juga. Terima kasih. Yes. Perlembagaan kita tidak menyekat orang bukan Melayu menjadi Perdana Menteri. Tak ada sekatan. Kita tidak memasuk sekatan ini kerana saya fikir apa kita punya pengasas negara kita ini, founding fathers, berpendapat bahawa orang Melayu tetap majoriti dan tak ada kemungkinan orang Melayu tak jadi Perdana Menteri. Oleh kerana tidak ada sekatan, besar kemungkinan kita akan dapat Perdana Menteri yang bukan Melayu. Mereka sudah tentu akan berkata mereka akan bertimbang rasa, melakukan keadilan kepada semua kaum. Tapi kita telah ditunjukkan satu contoh baru-baru ini. DAP dikatakan parti berbilang kaum, bukan parti orang Cina, tidak. Dia berbilang kaum. Tidak mengambil kira Melayu, Cina ataupun India. Tetapi apabila diadakan pemilihan, kita dapati bahawa mereka tidak memberi sedikit pun pertimbangan kepada kaum lain. Sebaliknya, hampir semua daripada yang dipilih terdiri daripada orang Cina. Jadi walaupun kenyataan yang dibuat ialah mereka akan bertimbang rasa, berlaku keadilan, tidak terlalu resis, tetapi pada hakikatnya kerana mereka berkuasa, maka kemungkinan ini berlaku akan terjadi. Di antara Melayu-Melayu yang akan bertanding dan mereka menang, bukan saja daripada parti UMNO dan mungkin juga daripada parti-parti lain, bolehkah kita percaya kerana mereka Melayu maka mereka akan memberi pertimbangan kepada keperluan ataupun kepentingan orang Melayu? Kita lihat di Perak umpamanya. Di Perak ada satu undang-undang yang berkata bahawa menteri besarnya mestilah terdiri daripada orang Melayu. Oleh kerana itu, tahun 69 mereka minta supaya PAS menjadi menteri besar, tapi PAS menolak. Tapi kali ini tahun 2008 PAS bersetuju dan seorang daripada anggota PAS, Nizar Bengali kan ya. Dia jadi menteri besar. Tetapi menteri besar yang duduk di bawah telunjuk orang lain. Kerana dia tahu nasib dia bergantung kepada orang itu. Kalau orang itu tak sokong, dia jatuh. Dengan itu dia akur kepada apa saja yang ditunjuk kepadanya. Dan inilah yang akan berlaku kalau orang Melayu masih lagi tidak sedar dan mereka lebih utamakan perasaan benci kepada orang itu, kononnya orang ini kafir dan sebagainya. Dengan itu mereka berpecah belah,
dan mereka tidak berkuasa, nasib orang Melayu saya ingat tidak akan menjadi lebih baik daripada sekarang.